Apabila menyebut mengenai keunikan negara Malaysia, pastinya aspek pemakanan tidak terkecuali. Malaysia kaya dengan kepelbagaian makanan tradisional yang bukan sahaja unik, malah menyelerakan. Dalam banyak-banyak kuih tradisional, kuih putu bambu, salah satu makanan yang menjadi kegemaran masyarakat kita. Terkenal di daerah Muara Johor, sepasang suami isteri Encik Jaafar Anwar dan Puan Noridah Asrar merupakan pengusaha perniagaan putu bambu. Melihat potensi dan pulangan lumayan setiap bulan, menjadi titik tolak kepadanya berkecimpung secara serius dalam perniagaan ini. Tengok di sini pasar malam tak ada yang meniaga putu bambu. Kita rasa ingin menceburilah buat perniagaan macam kecil-kecilan orang kata kan. Menyediakan putu bambu dilihat agak mudah memandangkan bahan-bahan yang digunakan mudah diperolehi. Namun, tanpa kepakaran dan pengetahuan yang cukup, sudah pasti kuih putu bambu ini tidak dapat dihasilkan dengan sempurna. Berkongsi pengalaman berniaga kuih putu bambu, Puan Noridah dan suami terdahulu telah berguru mempelajari selok-belok pembuatannya. Mula saja di satu tempat lah. Satu cikgu itulah. Dia orang Minang sebenarnya. Tapi dia macam dah menetap di Melaka. Jadi dia pun sanggup untuk mengajar, tapi dia ada dengan syarat lah. Dia kata bermakna niaga di kawasan yang lain di luar tempat dia meniaga. Bentuk putu bambu adalah bujur dan memanjang, memandangkan acuannya diperbuat daripada buluh. Inti diperbuat daripada gula Melaka yang dihancurkan. Inti ini perlu diletakkan dengan kadar bersesuaian supaya rasa putu dan inti sebati dan tidak terlalu manis. Seperti yang kita tahu, kuih putu ini ideal dimakan pada waktu petang bersama kopi atau teh. Namun begitu, kuih putu ini sebenarnya boleh dinikmati pada bila-bila masa yang diingini. Dengan ketekunan serta kesungguhan mempelajarinya, beliau kini mempunyai pasaran luas dari segi permintaan pelanggan. Banyak usaha yang dicurahkan agar perniagaan sedia ada ini mampu bertahan. Selain suami, anak-anak turut sama membantu dari segi menghasilkan pengeluaran putu bambu, tambahan apabila menerima tempahan banyak daripada pelanggan. Pasarannya biasanya di pasar malam, lepas tu ada juga yang berminat untuk mengambil di rumah, ada tempahan yang apa macam dia tak memerlukan banyak gunalan dalam 300-400 ketul. Ada juga yang tempahan untuk macam hari raya, kenduri apa macam perkahwinan, majlis perkahwinan, berhatan. Itulah dia punya pasaran yang kita apa jalankanlah. Selain rasanya yang sedap, Noridah turut memperkenalkan packaging yang menarik dengan logo putu bambu tertera sebagai tarikan kepada pelanggan. Diharap perniagaan putu bambu yang diusahakan perusahaan kecil dan sederhana AKS ini akan terus maju, malah dapat diluaskan ke dalam pasaran yang lebih besar.